GS Selangor telah menjalankan satu operasi bersama. Di mana hasil operasi tersebut, pihak kami telah mengumpaskan satu sindiket peredaran dadah yang aktif di Lembah Kelang dengan rampasan dadah berbentuk secair, iaitu minuman bercampur dadah disyaki nimetapizem ataupun Ermin 5, metapetamin, syabu dan heroin. Jadi kes pertama berlaku pada 2 Mac 2020 jam lebih kurang 11.30 pagi, di mana sepasukan polis daripada bahagian Kesihatan Jenayah Narkotik IPD Ampang Jaya telah menangkap 2 orang lelaki Cina dan seorang perempuan Cina di sebuah kondominium di tingkat 2 kawasan Ampang Jaya Selangor. Dan semasa pemeriksaan pihak polis, suspek utama telah serahkan kepada pihak polis 3 paket plastik berisi serbuk nimetapizem ataupun Ermin 5, anggaran berat lebih kurang dalam 32.5 gram yang diambil atas meja makan di ruang tamu kondominium tersebut. Pihak polis seterusnya telah membuat pemeriksaan di sekitar rumah dan telah merampas barang-barang kes seperti berikut. Di ruang tamu, 100 botol kaca Luxina yang setiap botol berisi cecair mengandungi dadah Ermin 5, anggaran isipadu 1000 mg. Di lantai ruang lega hadapan bilik dalam rumah, pihak kami telah menjumpai 740 botol kaca. Ini dah siap packing ni. Atuk tengah sikit, Atuk. Atuk tengah sikit. Bagi yang 1,300. Ini berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Berapa? 3,000 lah. Terima kasih.